Dan sementara itu, persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Perak hari ini ditangguhkan sehingga 16 Disember depan. Penangguhan persidangan Dun diumumkan Speaker Dun Perak, Datuk Muhammad Zahir Abdul Khalid selepas kira 10 minit sidang berlangsung. Dan ia dilakukan di bawah Peraturan Mesyuarat 80 Dun Perak. Kita menempuhkan itu maknanya kita bagi masa, kita tetapkan masa bila kita nak datang bersidang balik. Dia selalu dipanggil, kadang-kadang dipanggil ditangguhkan sehingga ini, tapi kita kata tadi saya gunakan perkataan dia dalam bahasa Malaysianya ialah menempuhkan dewan sehingga itu. Datuk Muhammad Zahir berkata selain disebabkan perkembangan politik semasa, penangguhan persidangan Dun berkenaan juga dibuat kerana pembentangan rang undang-undang perbekalan 2021 atau belanjawan negeri tidak dapat diteruskan. Dan menurut beliau lagi, persidangan Dun hanya boleh diteruskan dengan pelantikan menteri besar yang baru bersama sekurang-kurangnya 4 ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri.